So guys, tadi kita dah lepak-lepak, dah check-in, dah rehat dalam bilik. So sekarang ni kita nak keluar, kita nak pergi makan malam di Taman Apple. Makan steamboat. Macam biasalah. Kalau kita datang Cameron ni, port kita makan mesti kat Taman Apple steamboat. Memang terbaik, sedap, harga pun berpatutan. Itu saja. Itu malam-malam sikit nanti kita lepak dekat Billion. Okay, alhamdulillah kita dah sampai Taman Apple steamboat. Kita nak makan steamboat malam ni. Wajib guys, datang Cameron kena steamboat ni, baru dia lengkap. Kalau tak, tak lengkap. Jom. Cem, ambil apa Cem? Ni. Apa ni Cem? Udang. Udang. Untuk apa? Untuk Mama atau Encem. Apa-apa tak ada? Ada. Apa boleh kan? Okay, Cem Boy tengah ambil lauk. Sekejap kita nak bakar ataupun kita nak masak. So Yasmin dengan Mel makan apa ni? Kakak ambil pun kakak. Kambing tak? Ada daging. Kambing sikit kak untuk Papa. Kakak? Kambing eh? Papa kambing. Mel? Mel ambil apa? Mel tengok dulu. So dia kat sini puas hati kan. Korang boleh tengok dia punya makanan dia. So dia berai. Ini seafood. Mel, ni apa namanya Mel? Scallop. Udang. Udang. Terang-terang bukan udang Mel. Tak dapat apa. Okay, kita ke sana. Kita tengok laut ni. Banyak guys. Tati, cepat Jem. Jem tengah bawa laut guys. Eh, laju pula. Okay, kita boleh masak sekarang? Belum panas lagi. Jem tak sabar nak masak ke? Jem pandai masak ke Jem? Pandai. Baru Jem sampai tempat bol tadi. Ada yang siap masak? Oh, cik aku meletup. Meletup. Cik tak. Apa ni tiga? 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 Nak kongsi yang kakak? Memang sikit-sikit lah dulu. Buang kat mana? Apa yang ada semua tau apa? Papa kumpas. Buat tulang dadah ke? Mak, kita pun meja kamu. Meja. Memang macam-macam lah tulang dadah lah dia. Kalau dadah men tak boleh, sini suara kecil lah men. Alu. Tak apa, sikit pun boleh. Kau nak masak cheese dengan apa? Cheese terletak lah atas yang tengah panas-panas terletak terus. Bukannya tak tahu kuali. Macam ayam ni, letak sikit. Men masak dengan daging boleh mah? Aku boleh letak ke. Alu. Try lah. Buat telur cheese men, telur cheese. Boleh tu buat telur cis. Tapi macam mana? Dia jatuh dalam longkang. Dia jatuh dalam longkang. Dia jatuh dalam longkang. Kecoh macam anak ni. Sama-sama. Eh, ya Allah. Kenapa? Kenapa udang? Panas sikit udang. Apa dia? Wow. Jem, jem makan apa? Kakak bagi meh. Jem, jem makan apa Jem? Jem makan apa? Wow. Hotong. Mama,
pun boleh cari. Ma, tengok ni. Ma, ambil lah. Eh, lah. Bapa terbatang batangkan dia punya ni. Nah, tu lagi satu telur ni dah siap. Apa? Apa? Eh, mama ni apa? Oh, cheese. Ai. Ah. Oh. Oh. Dia panas ni. Ada tu piring. Piring. Pinggan ke piring. Yang kotor sih. Tengok tu bawah tu dah nampak bertanggung dah. Jam, urang jam. Dah siap kan, Pak? Panggit lah. Ini sikit lah. Sikit! Jemput makan, guys. Eh, ada kucing! Kucing! Kalau harimau boleh dah pelik kan, ni kucing. Lagi sini. Papa ada lagi. Dia terjadu meledak. Oi, kegumel. Eh, bukan kegumel. Cici, rasa dia macam mana? Rasa dia rasa satu. Dulu ni basah je lah. Ni telur lah. Oh, biasa je. Ya, macam makan udang je. Makanlah kambing pula je. Cheese dia. Ha. Cheese salah tu. Nah. Eh, kat mana pun cheese? Hmm? Ah. Cheese lah, jom daging udang. Dah. Ni? Dah berapa mana? Jangan campak. Dah. Oh, ini dia. Oh, ini kan dapur. Ini kan apa? Senduk cheese. Dia dah ambil udang tadi? Dah. Mama. Macam rasa daging ni tak boleh gigit tapi apa rasa? Rasa bau ni wangi. Jom, nyam udang. Kau suka udang ke? Kalau betul tak boleh. Mana sambal-sambal yang tak ambil? Kenapa nak bihun dengan apa? Apa tak nak? Guys, dia punya kambing perap kat sini memang sedap. Kalau siapa yang tak datang sini, memang rugi. Kalau siapa yang dah pernah datang, dia tahulah. Haa. Datang timbuk ni guys. Boleh masak. Boleh masak macam-macam. Asam tak boleh masak. Boleh ambil. Boleh ambil makan. Jauh je kenapa? Abang minyak kena baju kau. Oh, patutlah jauh.